Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, selamat sejahtera. Okey, kita bertemu dalam uh, Ramadan yang ketiga, hari yang ketiga untuk perkongsian uh, dalam aspek tip sukses, permotivasi dan berkonsisten untuk triestesis dan artikel jurnal untuk level 2. So, topik hari ini adalah berkaitan dengan objektif kajian. Okey. Okey. Seperti mana dalam slide ni, saya ada tunjuk N kan? uh, dari segi kitaran ya. Nak tunjukkan uh, beberapa perkara penting, lima perkara utama dan secara detailnya kita ada sepuluh perkara. N kalau kita lihat di pucu paling kiri tu, N maksud objektif adalah objektif yang jelas, N yeah? tepat, spesifik. So spesifik boleh diukur, boleh dianalisis, realistik dan sesuai dalam tempoh masa sebuah penyelidikan. Jadi bila saya sebut specifics, boleh diukur, boleh analisis, realistik dan juga sesuai tempoh masa, dia disebut, sebagai, dia disebut juga sebagai smart. And smart, specific, measurable, analysis, realistic and timeliness. Okey, dalam kitaran ni kalau you tengok ada lima anak panah di situ saya tulis smart. Jadi sepanjang dalam penulisan kita dalam tesis maupun dalam artikel jurnal bila kita nak menulis statement dalam objektif haruslah statement itu bersifat smart specific measurable analysis realistic and timeliness. Okey perkara pertama yang kita tahu bila sebut berkaitan objektif kajian adalah dia bersifat secara umum dan khusus. Okey kalau kita merujuk dalam sebuah tesis kita boleh tulis dalam chapter 1 Di bahagian objektif 1.1 pengenalan 1.2 latar belakang 1.3 penyataan masalah 1.4 objektif kajian Jadi bila menulis objektif tu Ada dua sifat Yang pertama adalah bersifat umum okay. Umum adalah satu statement Mewakili ke semua objektif Maksudnya kalau kata saya tulis satu je Objektif itu bermaksud adalah Objektif bersifat umum Namun mengikut format universiti seperti mana poin pertama saya tulis format universiti kadang-kadang universiti itu memerlukan dua spek yang pertama adalah objektif umum yang ditulis dalam konteks satu pernyataan yang detail hanya ada satu saja yang kedua adalah objektif yang bersifat khusus yang itu yang kita tulis objektif nombor satu, nombor dua, nombor tiga, nombor empat sebab tu yang tuntutan smart tadi yang pertama specifics okay? kita ada beberapa Penyataan masalah dan setiap penyataan masalah tu memerlukan spesifik objektif. Jadi kita perlukan objektif nombor satu mungkin untuk menyelesaikan statement awal atau statement nombor satu. Penyataan masalah nombor satu diselesaikan oleh objektif nombor satu. Begitulah juga dengan objektif nombor dua untuk masalah seterusnya, objektif nombor tiga dan masalahnya. Okey, Jadi perkara yang pertama kita kena tahu bila sebut saja objektif dia ada dua iaitu umum dan juga khusus. Ha, namun, dia merujuk kepada format universiti. Ha, berbezalah kalau kata sebut tesis, dia ikut format universiti lah. Kalau artikel jurnal, ikutlah format daripada artikel jurnal. Ha, format daripada jurnal yang kita nak submit. Dia ada dua, bersifat umum dan khusus. Itu yang pertama. Perkara yang kedua adalah alignment. Okay, alignment ni kita dah sentuh banyak dah ni. Cerita tentang latar belakang. Latar belakang kena align dengan penyataan masalah. Jadi dalam objektif kajian ni juga, Aspek alignment tu sangat penting. Ha, dalam kes ni kita dah tahu perkara yang sebelum. Jadi objektif, kan eh, objektif kita kena selari dengan pernyataan masalah. Ha, jadi kita punya 1.3 adalah pernyataan masalah, 1.4 objektif kajian. Jadi kita punya objektif ni, statement yang kita bangun dalam objektif ni perlu selari dengan pernyataan masalah dan telah dijelaskan kemarin. Okey, penyataan masalah adalah masalah penyelidikan yang boleh diwakilikan oleh objektif kajian. Jadi amanah tu objektif. Jadi objektif yang kita nyatakan tu haruslah bentuk secara spesifik. Setiap satu objektif tu menyelesaikan secara khusus penyataan masalah. Dan jadi kita nak make sure that semua masalah kajian telah diselesaikan ataupun telah diwakili oleh objektif dan objektif ni diamanahkan untuk menyelesaikan semua penyataan masalah yang tertulis dalam 1.3 penyataan masalah. Jadi bukan hanya melihat kepada yang belakang iaitu selari dengan penyataan masalah tetapi alignment juga harus selari dengan research question dan hypothesis. jadi kalau ikut susunan lepas objektif research question eh persoalan kajian kemudian kita ada hypothesis kajian. jadi make sure semua ni kena adalah kena mematuhi kena selari dengan research question dan juga hypo hypothesis hypothesis jika ada. Okey. Alright. Jadi nombor satu tadi umum dan khusus. Nombor dua tadi adalah alignment. Okey. Yang ketiga adalah cukup dan tersusun. Ha, jadi adakah objektif kita ya? Jadi objektif yang kita senaraikan tu bersifat numerika tu 1 2 3 4 tu adalah cukup atau tidak? Eh, persoalan sekarang ni banyak juga dapat komen daripada penilai tak susun. Eh, jadi bila orang baca penyataan masalah Okay, dia baca okay, perenggan pertama ni masalah dia Perenggan nombor dua, nombor tiga, nombor empat seterusnya Jadi orang cuba nampak sequence Jadi masalah yang pertama mestilah akan jadi objektif nombor satu Masalah yang ikut susunan yang kedua akan jadi objektif nombor dua dan berikutnya Dia bukan hanya terlihat kepada bab satu saja Jadi macam kita baca bab dua nanti Literature di peringkat awal tu Merujuk pada objektif nombor satu seterusnya kita bagi pula 2.3 2.4 tu merujuk pada objektif nombor 2. Jadi pergi pula 2.7 2.8 tu merujuk pada objektif nombor 3. Jadi susunan sangat penting. Tak terhad dekat method, eh tak terhad dekat literature review. Method pun sama. Method awal-awal tu untuk objektif nombor 1. Kemudian cerita lagi method untuk objektif nombor 2 Jadi ikut susunan dari peringkat awal Daripada bab 1, daripada latar belakang Daripada objektif, daripada research question Research objektif, research question, hypothesis Berdasarkan literature review, metodologi, analisis, dapatan Pastikan ikut sekuen dan susunan Jadi saya letak nombor 5 tu Research objektif kena mencukupi boleh menyelesaikan kesemua penyataan masalah yang kita tulis dalam 1.3. Dan yang keenam, susunan research objektif sama seperti susunan dalam penyataan masalah, dalam literature review, dalam metodologi, analisis, mahu pun dapatan. Ha, jadi terus dari skop yang ketiga tadi pun, kena fikir, kena set dalam minda, kena smart. Oh, apa saja yang aku letak ni, aku punya objektif nombor satu, dua, tiga, empat ni harus spesifik. Measurable, analysis, realistic and timeliness. Okey, perkara yang nombor empat adalah kartu kerja. Okey, dalam objektif tu ada kata kerja yang kita akan kita akan gunakan. Dia bersesuaian, di sini saya tulis perkara nombor enam, bersesuaian dengan penyelidikan khususnya metodologi. And, contohnya metodologi kat sini, kita ambil pendekatan penyelidikan sama ada kuantitatif pun kualitatif. Kalau kita katakan keywords kita kan uh, biasa gunakan tu kadang-kadang sebenarnya kadang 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 gunakan untuk di peringkat awal kan tapi kita dapat kata kerja kat situ meneroka menjelaskan ya perkataan awal tu men kata kerja tu kata awalan tu meneroka menjelaskan menghuraikan jadi kalau sebut meneroka menjelaskan menghuraikan dia lebih sesuai untuk penyelidikan berbentuk kualitatif Okey, kalau orang kuantitatif kebiasaannya dia akan guna identify, mengenal pasti. And examine, determine, menentukan. Ha, kalau lebih detail sikit, lebih kompleks sikit, dia tak investigate, menyiasat, menganalisis. Ha, jadi kita kena tengok kesesuaian. Bukan hanya kesesuaian tu terletak dalam kuantitatif atau kualitatif research. Tapi kita tengok juga kesesuaian. Contohnya kat sini kita nak gunakan dalam membuat eksperimen. Okey, bila sebut dalam kuantitatif tak kisahlah eksperimental atau survey, kita dia kalau orang kuantitatif sangat dekat dengan hipotesis. Hipotesis maksudnya ada testing iaitu ada ujian. Jadi bila pakai ujian, dia tak boleh pakai mengenal pasti identify. Jadi siapa-siapa yang buat objektif kalau tulis kat depan tu mengenal pasti mengenal pasti bagi yang tiada ujian hipotesis. Ha, tapi kalau katakan kita nak tengok hubungan kan eh? relationship pakai korelasi Pearson contohnya nak tengokkan perbezaan nak pakai t-test atau univariate atau multivariate. Okey, di situ bermaksud ada ujian. Bila ada ujian, tak kisahlah eksperimen ke survey, eh, nak tengok perbezaan ke, nak tengok hubungan ke, kita tak boleh gunakan identify. Kita kena guna aras yang kedua iaitu menentukan. Jadi kita tak sure sebab tu hipotesis keluar. Sama ada statement kita sama seperti literature atau sebaliknya. Eh, sama ada kita akan accept H1 atau reject H1. Jadi dekat sini kita sangat penting untuk pastikan bahawa kata kerja itu sesuai. Eh macam-macam ada identify, determine, examine, investigate. Kan? To explore, to explain, kan? Banyak lagi. Level 1 saya ada khususkan kata kerja itu. Ha jadi boleh lihat pada level 1 slide dan video yang mana saya khususkan kata kerja. Tapi kat sini sangat penting dalam level 2 ni saya tengok view, view penilai dan view supervisor bahawa kata kerja sangat sesuai dan kita akan dapat komen dekat proposal defend dekat Viva. Kadang-kadang kegunaan kita sepatutnya gunakan determine tapi kita gunakan identify dan panel minta tukar, tak sesuai identify sebab kita ada hypothesis. Make sure saya tekankan lagi sekali kata kerja penyelidikan sangat penting. Saya letak perkara nombor 6, bersesuaian dengan penyelidikan khususnya metodologi. Yang ketujuh, bersesuaian dengan analisis. Dia tak boleh pisahkan. Bila dalam konteks saya sendiri pun kalau saya sebut metodologi, dia akan metodologi dan analisis. So analisis juga nak tengok kesesuaian dia. Jadi bila ketetapan kita dengan menggunakan perkataan to determine, to investigate, to explore and to ya, apa lagi, uh, to analyze, dia akan memberi satu gambaran apa bentuk analisis yang kita akan guna. Dalam konteks bidang ni. Jadi kita boleh buat prediction. Jadi penilai tengok kesesuaian. Jadi sesuai atau tidak. Ha, jadi perkara objektif ni bukan main letak saja Ada setengah saya jumpa orang menulis tesis Dia buat lain-lain Sebab dia kata apa Oh kena nampak lain-lain Yang pertama identify Yang kedua dah gunakan determine Yang ketiga pakai investigate Yang keempat analyze Yang kelima to develop Saya so, kata kenapa semua lain-lain ni oh, Memang nak kena nampak lain-lain ha, tu kurang tepat Objektif bukan nak dapatkan kelainan ha, Jadi objektif tengok kesesuaian dari segi proses data collection, dari segi design, dari segi kita buat apa data collection method sampailah ke analisis kesesuaian. jadi bukan hanya melihat kesesuaian dalam dari segi kualitatif, kuantitatif, mixed method atau multi method. Dari segi strategi penyelidikan juga, kesesuaian menggunakan kebiasaan, kelaziman dalam penyelidikan gunakan strategi penyelidikan case study, menggunakan action research, menggunakan phenomenology dan gunakan dalam kuantitatif contoh survey dan eksperimen juga. Jadi tengok kesesuaian itu juga pada sifat kepada strategi penyelidikan dan juga metodologi secara umumnya. Kepada metodologi dan analisis kesesuaian dia ha, Jadi kita banyak dapat teguran, Dapat komen daripada penilai Untuk betulkan kita punya kata kerja Okey, perkara yang terakhir adalah Kesesuaian dan mencapai aras ha, Kesesuaian ni sebenarnya Macam saya sebutkan tadi Kesinambungan eh Perkara kata kerja pendidikan ni Dengan kesesuaian pencapaian ni dia, dia kesinambungan Jadi kita nak tahu Setiap kata kunci yang kita guna Tadi sesuai atau tidak dan kita nak tengok statement keseluruhan. jadi sesuai tak untuk mengenal pasti tahap? Ha, jadi sesuai tak? Oh, menentukan tahap tak sesuai, mengenal pasti tahap sesuai. Dan kita tengok analisis nanti nak pakai analisis apa? Oh, nak pakai deskriptif je. Oh, kalau pakai deskriptif kita akan gunakan mengenal pasti tahap kesesuaian ha, dalam mendapatkan data collection dan juga dapatan, sorry, analisis seterusnya dapatan kesesuaian itu sangat penting. Okey, sebab tu kat sini saya tengok dari segi belum taxonomy. Okay, kalau dalam triangle bloom taxonomy tu dia ada aras dia kan. Aras paling bawah tu identify tu lah remembering. Okey, lepas tu kena ada fasa-fasa analisis dan fasa yang atas yang paling tinggi tu development ataupun creator and create, chapter dan sebagainya. Jadi kalaulah level PhD, eh contohlah topik pula topik biasa, dah banyak orang cover. Objektif you letak nombor satu mengenal pasti, mengenal pasti, mengenal pasti, mengenal pasti. Kata ada empat objektif. Objektif satu mengenal pasti, objektif nombor dua mengenal pasti, objektif nombor tiga mengenal pasti, objektif nombor empat mengenal pasti. Identify. Topik kajian pula dah banyak orang cover. Jadi kat sini lah nanti panel tanya, mana you punya originality? Mana you punya sumbangan kajian? Tapi saya tidak menghalang, eh. saya pun pernah jumpa. Kata kalau topik tu topik baru, Contohlah pada tahun 2020, you nak buat satu kajian untuk menemukan besin, vaksin, vaksin COVID-19. Jadi kat situ objektif dia nak guna mengenal pasti, mengenal pasti, mengenal pasti, mengenal pasti tak ada masalah. Eh nak guna method mudah, nak collect data senang je. Direct je jumpa, eh, patient. And analysis pun boleh pakai calculator scientific, boleh pakai Excel saja. Tak apa, itu dah sampai aras PhD. Sebab topik yang dibuat adalah topik baru. Topik pula kritikal. Tapi kalau topik yang dah banyak orang buat, dah biasa dah orang buat, orang nak tengok dari segi extension, kesinambungan, perkembangan, pertumbuhan dalam topik kajian. Di situlah sebenarnya kita kena tengok, kita kena check situasi kita, status kita, topik ini kita berada dekat mana. So, which level ataupun which achievement extension yang kita achieve. Jadi sebab itulah kadang-kadang research ni kena tengok juga kesesuaian dari segi basic research, Applied research fundamental. Ha, tengah popular sekarang fundamental lah. Ha, dia nak nampak benda yang tangible. Okay. Buat apa ni? Buat model. Buat apa ni? Buat modul. Buat apa ni? Buat sistem. Buat apa ni? Instrumen. Buat apa ni? Buat tool. Buat apa ni? Guideline. Buat apa ni? buat buat design. New design. Jadi benda tu bersifat fundamental. Jadi kena tengok kesesuaian. Mungkin kalau topik baru nak buat basic atau applied research quite okay. Kan kalau data tu dah ada tapi orang tak fully utilize. So nak apply tak ada masalah. Tapi kena tengok aras. Kita kena tahu hitung dalam bidang kita sendiri, tengok status topik tu dalam bidang kita, macam mana nak sampai aras PhD. Macam mana nak aras master. Kalau orang kata bilangan, bilangan bukan aras. Oh PhD pakai dua objektif, boleh. Tak ada masalah. Oh master tak boleh pakai banyak objektif. Master nak pakai tujuh objektif. Silakan. Tak ada masalah. Sebab di situ bukanlah aras bilangan yang kita melihat. Aras proses. Adakah nanti kajian ini menyumbang sesuatu? And ada berlaku extension. And bukan hanya only repeating ataupun menghasilkan sesuatu yang mana kajian sebelum ini pun dah banyak orang buat. Okey, sebab tu dalam objektif lagi sekali saya buat rumusan penting bila penetapan objektif perlu bersifat smart. Okey, jadi saya baca secara keseluruhan lingkaran tu Perkara pertama adalah objektif harus ada dua sifat. Okay? Tapi ada dengan format universiti dia tak nak umum. Dia terus khusus. Ada universiti yang perlukan kedua-duanya. Ada umum dan khusus. Okay? Jadi kalau tanya saya khusus tu wajiblah. Banyakkan objektif haruslah khusus. Haruslah spesifik. Jadi yang pertama umum dan khusus pastikan ikut format universiti. And umum ada penyataan bersifat objektif umum dan menyebabkan khusus melibatkan beberapa objektif secara spesifik. Make sure apa saja sepanjang kita nak menghasilkan uh, objektif 1 2 3 4 pastikan bersifat smart. Kemudian pastikan aspek yang kedua alignment, pastikan objektif kita selari dengan pernyataan masalah dan kita punya objektif selari juga dengan research question dan hipotesis. Fikir lagi, adakah aku mencapai spek smart? Aspek ketiga, kecukupan objektif tersusun. Research objektif mencukupi dan boleh selesaikan kesemua pernyataan masalah susunan research objektif ikut susunan, ikut sequence seperti mana dalam penyataan masalah. Seperti mana dalam research literature review, methodology, analisis dapatan. Jadi kita punya objektif ni sama je. Susunan dalam penyataan masalah, nanti tulis literature review pun ikut susunan objektif, tulis methodology pun ikut susunan objektif, dapat analisis dan dapatan pun ikut susunan objektif. Tu perkara lima dan perkara enam. Seterusnya, sentiasa fikir tentang SMART, dan seterusnya perkara yang keempat Adalah kerta kerja Kata kerja penyelidikan Iaitu yang keenam Bersesuaian dengan penyelidikan Khususnya metodologi Dan juga bersesuaian dengan analisis Saya ada salah numbering tu Ada enam dua kali kat situ okay? Alright kemudian 6789. Jadi 8 yang missing. Ha, okay. Yang ke-8 tu nanti saya akan betul. Saya akan bagi slide yang baru. Jadi kalau ikut kosongan tak betul pula. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha, jadi kat bawah tu jadi 6, 7. Okay. Jadi perkara yang ke-7 bersesuaian dengan penyelidikan khususnya metodologi. Yang ke-8 bersesuaian dengan analisis. Itu ha, tu untuk kata kerja. Yang terakhir kesesuaian untuk mencapai aras. Yang ke-9 kita ada bloom, taxonomy. Dan yang ke-10 adalah basic applied. Dan semua kita harap ni buat apa-apa pun objektif tu bila nak buat satu penyelidikan, bila kita nak jelas apa penyelidikan yang kita nak buat, objektif tu harus spesifik. Dan of course, objektif ni nak menyelesaikan masalah kan, kita nak kumpul, kita nak kumpul data, perlu ada method analysis. Perlu diukur, boleh diukur, boleh diukur. Bila dah boleh ukur, boleh dia analisis. Jangan kata tak boleh analisis pula. Okey, kemudian realistik lah. And buat master, buat PhD, buat research grant. Mesti realistik. Kita ada tempoh masa. And 2 tahun master, and PhD 3-4 tahun. Jadi kita kena realistik. And timeliness pun sama. And jadi kita nak buat satu kajian tu pastikan ada output realistic dengan output realistic dengan finding. And uh, jadi perkara tu sentiasa kita akan berfikir sepanjang dalam penulisan objektif kajian smart tu harus dipikir. Okey, saya nak tambah sikit. Kalau sebut smart ni dia bukan hanya friendly dekat objektif. Walaupun saya tak tekan semalam tapi saya nak highlight di sini smart juga perlu dalam penyataan masalah. And buat penyataan masalah, masalah pun harus spesifik. Masalah pun harus boleh diukur. Masalah juga perlu dianalisis Masalah juga harus realistik Masalah juga dari segi tempoh masa yang sesuai Begitu dengan objektif Harus smart juga Research question juga Nanti kita cover akan datang Research question pun harus smart Research question pun harus Specific, measurable, analysis, realistic and terminus okay? Jadi keseluruhan ini Ilmu kita berkongsi hari ini Sedikit sebanyak untuk mendalami bagaimana untuk penghasilan objektif penyelidikan yang baik melibatkan lima perkara utama secara penyataan bersifat umum dan khusus yang kedua pastikan alignment adalah sempurna pastikan objektif kita cukup dan disusun ditulis dalam perenggan tersusun dengan baik kata kerja penyelidikan kita adalah tepat bersesuaian dengan pentrologi dan analisis yang kita akan jalankan make sure kita punya objektif ini mencapai objektif PhD dan objektif master contohnya mencapai aras dan belum taxonomy yang diharapkan oleh supervisor dan penilai saya doakan semoga kita punya objektif kajian memenuhi spek Eh, seperti mana dalam sebuah penyelidikan memenuhi spek mencapai keperluan yang diperlukan oleh supervisor dan mencapai tahap yang diinginkan oleh penilai dalam penghasilan tesis yang baik mahupun dalam artikel jurnal. Okey, itu saja untuk perkongsian hari ini untuk topik objektif kajian. Kita akan bertemu lagi untuk slot Ramadan yang seterusnya untuk uh, topik persoalan kajian. Okey, terima kasih lagi sekali. Assalamualaikum, selamat sejahtera dan terima kasih.